Sebab binatang ini telah mengalahkan manusia sehingga mengatur urusan hidup manusia. Ianya bercanggah dengan Al-Quran yang mengatakan bahawa manusia ini khalifah. Dia yang mengatur hidup binatang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dan bahagia dunia akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Buat teman-teman semua yang baru saja ngeklik video ini, yang baru saja tahu channel ini, jangan lupa untuk like, share, komen, subscribe-nya untuk Cak Mujib TV guys. Oke, di sini ada sebuah video Dato Ustadz Kazim Ilyas. Musibah lebih besar akan berlaku. Ini daripada Al-Kahfi Production. Jangan lupa untuk do support guys dengan subscribe, like, dan komen serta share video-videonya, karena Al-Kahfi Production ini menyajikan video-video dakwah yang membuat kita itu tersadar dan juga ingat kepada bekal kita nanti di akhirat. Oke, langsung saja kita play videonya. Let's go. Jom sama-sama kami. Caranya mudah. Hanya klik join button. Terima kasih. Kita membaca ayat Al-Quran, kita membaca zikir bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah, tidak ada sesuatu pun yang boleh memberikan mudarat kepada kita, sama ada di langit ataupun di bumi, dengan izin, melainkan dengan izin daripada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Dialah yang Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Sifat orang Islam begitu. Dia yakin bahawa kalau Allah tak izinkan, tak jadi. Dan kalau Allah izinkan, jadi. Sebab tu pergantungan kita, tawakal kita kepada Allah. Tapi masalah dia, sampai bila? Sampai bila benda ini akan boleh diselesaikan? Allah Ta'ala menjadikan kepada kita semua sesuatu ni untuk kita. Allah jadikan udara untuk kita, untuk manusia, untuk binatang. Allah kata dalam Quran, Allazi ja'ala lakum ma fil ardi jami'ah. Dialah yang menjadikan semua benda-benda dalam dunia ni untuk kita. Tiba-tiba kita tidak boleh bernafas seperti biasa. Binatang pula yang boleh bernafas seperti biasa. Apa lebih binatang daripada manusia? Sedangkan Allah kata manusia ni khalifah. Tengok-tengok, binatang pula lebih selesa daripada manusia. Ini perkara yang pelik. Kita ada Al-Quran, sumber rujukan kita adalah Al-Quran. Kenapa tak tengok pada Quran? Tidak ada makhluk yang lebih mulia daripada manusia. Tiba-tiba manusia hidup dalam keadaan terkurung. Ini mengubah makna khalifah. Saya minta nak selesaikan masalah ini, pihak-pihak tertentu tolong kaji balik apa makna khalifah. Allah kata dalam Quran, khalaifah fil ard, manusia ini ialah khalifah atas muka bumi. Dia yang buat bumi ini, macam mana nak buat kereta, macam mana nak buat rumah, nak buat jalan, nak buat kapal terbang, nak buat perancangan, nak buat jambatan, nak buat lebuh raya, nak masak, nak buat baju, nak buat butang baju. Ini manusia yang buat. Dan benda-benda ini boleh diambil daripada alam. Daripada gunung boleh dibuat batu, buat rumah. Daripada pasir boleh buat batak. Daripada tanah liat boleh buat rumah. Daripada simen, daripada bukit boleh buat simen. Daripada papan, daripada kayu boleh buat rumah. Daripada sungai boleh dijadikan apa nama, empangan. Boleh dapat ikan daripada kolam. Ini makna khalifah. Dan binatang ataupun makhluk lain tak boleh kontrol manusia. Dia tak boleh kontrol. Jangan lupa Allah Ta'ala sebut dalam Quran, laqad khalaqna insan fi ahsani taqwim. Laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Allah Ta'ala menciptakan manusia ni sebaik-baik makhluk. Sebaik-baik makhluk. Maknanya dalam badan dia tu sebaik-baik. Di tangan kita ini pun ada mikrob, ada enzim yang cukup hebat, yang boleh menghadamkan makanan, yang boleh
apa nama menilaikan, mendeteksikan apa nama benda-benda yang berada di tangan kita. Belum masuk antibody dalam badan kita cukup hebat, immunity yang cukup hebat, immune yang cukup hebat. Allah Ta'ala jadikan ahsani taqwim. Jin tak boleh kontrol kita. Kita lihat dalam kisah Nabi Sulaiman memerintahkan istana Balqis diangkat. Manusia mengalahkan jin. Tak ada siapa pun boleh buat yang boleh lawan manusia. Yang maha berkuasa tu Allah, kita fahamlah Allah lah maha berkuasa. Betul. Tetapi sesama makhluk, gunung yang begitu hebat apa manusia boleh rubuhkan. Laut yang begitu dalam manusia boleh korek dari minyak. Tanah yang begitu hebat manusia boleh pindahkan tanah. Batu boleh dipecahkan. Air boleh diseduk daripada dalam tanah buat minuman mineral. Gunung boleh ditubuk beratus kilometer dalam tanah cari arang batu. Manusia boleh buat. Jadi kalau kita mengatakan bahawa ada makhluk lain yang boleh mengalahkan manusia, sama ada makhluk itu makhluk asing, alien, UFO, benda itu bertambah dengan Quran. Sebab hari ini ada orang kata UFO lebih canggih pada manusia, makhluk asing lebih canggih pada manusia. Ada, baca Quran berada. Wa idz qala rabbuka lil malaika inni ja'ilu fil ardi khalifah. Manusia ni khalifah. Maka perlu dikaji balik. Adakah betul satu binatang kecil yang boleh menghalang manusia bersalam dengan orang lain? Ya betul. Menghalang manusia untuk menyeduh udara yang Allah bagi dengan penuh kenikmatan kepada manusia. Ya betul binatang ini. Ya. Yang menjadikan manusia tak boleh nak sembahyang rapat. Jahat betul binatang ini. Powernya. Sampai tak boleh balik kampung. Binatang apa ni yang boleh menghalang orang balik kampung ni? Ini kena kaji. Sebab binatang ini telah mengalahkan manusia sehingga mengatur urusan hidup manusia. Ianya bercanggah dengan Al-Quran yang mengatakan bahawa manusia ini khalifah. Dia yang mengatur hidup binatang. Ular manusia boleh tangkap. Rimau boleh dimasukkan ke dalam zoo. Gajah boleh bermain bola kerana manusia latih dia. Betul, betul. Ikan boleh diletak dalam rumah kerana manusia menguasai dia. Tiba-tiba hari ini binatang menguasai manusia, duduk diam-diam. Bila dibuat macam itu, mungkin dalam tempoh 3 bulan, 4 bulan, 6 bulan, manusia boleh bertahan. Tetapi kalau dah menjangkau lebih daripada setahun, 2 tahun, dia mengubah fitrah manusia. Akhirnya manusia ini jadi takkan sihat. Pikirannya takkan sihat. Dia akan menghadapi stres. Dia akan menghadapi tekanan kerana bercanggah dengan fitrah dia. Maka tidak hairan selepas ini kemusnahan manusia lagi banyak. Sama ada kemusnahan yang berbentuk rumah tangga akan hancur, ekonomi akan hancur, membunuh diri akan menjadi satu kebiasaan untuk menyelesaikan masalah. Sedangkan Allah Ta'ala memberikan otak kepada manusia untuk mereka bebas berfikir untuk kemajuan dan kebaikan. Tapi perkara ini menjadikan manusia tidak lagi bebas untuk berfikir. Binatang apa ini cukup hebat? Sampai yang sekolah tak boleh pergi, universiti tak boleh buka. Wah, hebat betul binatang ini. Sampai semua takut pada dia. Tuan-tuan, binatang yang boleh buat macam ini hanyalah satu makhluk. Namanya ialah manusia. Hanya manusia yang boleh buat benda ini kepada manusia. Binatang tak boleh buat. Manusia dia mampu buat kepada manusia. Manusia yang dengki, manusia yang jahat, dia akan buat. Sebab itulah di dalam dunia dia berlaku kepada dunia. Sepanjang zaman berlaku kezaliman demi kezaliman. Yang menzalimi manusia ialah sesama manusia. Nama dia peperangan. Daripada peperangan wujudlah penjajahan. Maka bila ada penjajahan, wujudlah pengawalan manusia. Tak boleh keluar, tak boleh belajar, tak boleh berniaga, tak boleh jadi pandai. Semuanya diatur oleh penjajah.
Bila berlaku peperangan akan wujud penghambaan. Penghambaan tidak boleh bercakap, tidak boleh bersuara, hanya mengikut sahaja. Malah nak memakai pakaian pun dengan keizinan daripada tuan dia. Nak menikah pun tak boleh, kena izin daripada tuan dia. Malah boleh diperdagangkan, manusia boleh jual sana, jual sini. Itu perhambaan. Manusia yang menghambakan manusia. Betul. Jadi, cuba kaji tengok. Adakah kita sekarang berada dalam bentuk penjajahan yang kedua, yang berbeza dengan senjata, yang berbeza dengan peluru dan kekuasaan? Mungkinkah penjajahan ini dalam bentuk yang sekarang, pengawalan minda, pengawalan pergerakan? Maka kalau ini berlaku, kita kena bagi tahu balik pada asalnya. Sudah sampai merdeka kali kedua, kita kena buat. Maka akan timbul masalah. Betul, kita kata boleh bertahan, kita kena sabar, kita kena sabar. Ya, awak boleh cakap awak sabar sebab awak dapat gaji setiap bulan tanpa perlu bekerja. Macam mana orang yang tak ada duit? Macam mana orang yang dibuang kerja? Macam mana orang yang betul, kerja tak ada? Macam mana yang bisnes lingkup? Berjuta-juta manusia. Ini adalah satu malapetaka yang besar terhadap manusia. Sedangkan Allah Ta'ala memberikan rezeki yang seluas-luasnya kepada manusia untuk bekerja. Tetapi apabila ditahan, apabila disekat, apa yang jadi pada manusia? Ini kesan yang besar. Sebab itu saya merayu, tolong kaji balik. Betul, betul, jangan betul. Jangan ada satu benda yang boleh mengatasi manusia. Manusia adalah kebebasan, nama dia kemerdekaan. Kamu bebas berfikir, kamu bebas bergerak di bawah rangka Islam. Tapi kalau kita membiarkan diri kita dijajah, diikat, di sampai tak boleh nak buat apa, kita sendiri yang membiarkan kita sebenarnya dikurung, dijajah dan sebagainya. Jadi tuan-tuan yang saya muliakan, cuba perhati betul-betul Al-Quran memberi jawapan kepada setiap persoalan kita. Saya bimbang, boleh kita cakap sabar, sabar, sabar. Bagi orang betul, yang ada duit banyak, bagi orang yang rumah dia besar, halaman dia besar, dia tak ada masalah. Tapi bagi orang yang anak ramai, rumah kecil, duit tak ada, harta banyak, nak beli susu anak, nak beli lampin, nak beli ubat dan sebagainya, ini satu benda yang cukup menyusahkan. Jadi baliklah kepada asal, balik insyaAllah, mudah-mudahan Allah rahmati kita. Okay guys, sudah selesai videonya. So, itulah tadi apa yang disampaikan oleh Dato Ustaz Kazim Ilyas. Musibah lebih besar akan berlaku. Jadi boleh dikatakan bahwasannya binatang yang sekarang ini yang disebut COVID-19 gitu kan. Nah, itu boleh jadi ya kan, memang karena kezaliman daripada manusia, karena kejahatan, mulailah peperangan seperti sekarang ini. Berarti peperangan ini secara halus sudah dimulai dan musibah lebih besar akan berlaku setelah ini. Na'udzubillah min dzalik. Allahu Akbar. Oke, saya nak bertanya kepada kawan-kawan sekalian, macam mana pendapat kawan-kawan pasal apa yang disampaikan oleh Ustaz Kazim Ilyas ini? Kalau menurut saya, kalau pandangan saya, bahwasannya takkanlah istilahnya kita senantiasa seperti ini terus. Kita kena mengkaji lagi, melihat lagi orang-orang ilmuwan, orang-orang pakar macam itu. Kita kena tengok lagi macam mana binatang yang sekarang ini menjadi wabak bagi kita semua. Apakah betul memang daripada binatang ataupun memang rekaan dari pada manusia, mana di mana ya hanya manusia yang boleh melawan manusia macam tu. Sedangkan binatang, binatang sebagaimanapun ya kan, sebuas apapun pasti boleh dikalahkan oleh manusia. Allahu Akbar. Oke, sila komen kat bawah guys, macam mana pendapat kawan-kawan, macam mana menurut kawan-kawan pasal apa yang disampaikan oleh Ustaz Kazim Ilyas ini. Terima kasih dah tengok video ini sampai selesai. Apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.